마땅한 성분. 이자 sebelum haris. Walaupun yang berlaku, Izzah akan tetap taat pada abang. Izzah pregnant. Abang nak Izzah berehat saja dekat rumah lepas ni. Abang ni takkan tak boleh keluar rumah langsung. Abang kejap lagi nak keluar. Sali datanglah, ya. Izzah, semua okey? Okey. Izzah dekat rumah ni. Bila aku tiba-tiba balik, kau tak sempat nak habiskan apa yang sepatutnya. Aku kacau pelan kau ke? Anak siapa tu kau cakap sebelum aku sepak? Anak ni anak abang! Demi Allah, Izzah tak pernah curang ke abang. Who is this? Orang yang pegang isteri kau sekarang. Hari ini, hari penentu nasib kau. Mana isteri aku? Tak habis nak menyesal. Dah 3 tahun tau abang mimpi benda yang sama. Abang, kalau Izzah tu still alive, dia cari kita by now tau tak? It's not just muka suri tu macam Izzah. Tapi cara dia bercakap, cara dia senyum, cara dia berjalan, and abang kena buktikan ya. Awak Izzah. Tak, aku suri! Macam mana Izzah dekat kampung terpinci macam tu? Jaris kena bagi saya masa. Seronok aku duduk kat kampung ni. Aku dah boleh hantar rombongan lah ni. Makcik-makcik, saya minta maaf. Majlis pertunangan ini memang tak boleh diteruskan. Kau dah sedia, Suri. Kita dua terpaksa berpisah, Suri. Aku kena cari jawapan.